Masjid Masjid An-Nur. Masjid An-Nur bersama-sama dengan Mufti Bilal Persekutuan, Datuk Zul di sini hari ini dah. Masya-Allah ni banyak bunga-bunga. Ha, bau. Masya-Allah. Masuk makin singkat. Bagilah insya-Allah. Ini daripada Al-Ustaz. Al-Ustaz. Ha, siapa Al-Ustaz? Al-Ustaz. Pada jauh. Pada jauh Allah. Ha. Pada jauh. Timang pula. Ha. Pagi apa kena eh? Pagi apa? Ha. Arwah. So, how many months are you now? How many months? Miles. Yeah, the what I call the ash incident. How many months already the incident? How many months? How long ago? What, here? Yeah. When this happened? Yes. No, not long. What's the date 15th, today? Was it? No, it was before. 15, 2 weeks? About 2 weeks? About 2 weeks ago? Yeah. More than that. Can no, it be it 2 weeks? It was the 15th, wasn't it? It was earlier. No, it was the 9th. March, April. So 24 hours, eh? You all... Yes, we watch, yes. 24 hours, eh? Yeah. Every day. Yeah. Ini, bunga-bunga masih lagi dihantar setiap hari, Masih lagi dihantar, Mizuno. Ini dan security ni 24 jam. Security ni semua 24 jam.